Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua. Saya Khairul Hamimah Muhammad Jody. Dan pada hari ini, saya berbesar hati untuk berkongsi ulasan sebuah buku yang sangat menarik bertajuk Pengantar Falsafah dan Isu Semasa Rujukan Mahasiswa Universiti Awam dan Swasta. Buku ini merupakan salah satu rujukan utama untuk subjek falsafah dan isu semasa yang diwajibkan kepada semua peringkat sarjana muda dan diploma baik di Universiti Awam dan juga Universiti Swasta di Malaysia. Buku ini ditulis oleh saya sendiri bersama dua rakan lain dari Universiti Melayu dan dari Kupsi. Perpustakaan Digital Tan Sri Dr. Abdullah Sanusi mempunyai lebih daripada 20,000 buku bercetak yang merangkumi pelbagai topik dan 30 pangkalan data elektronik yang terdiri daripada e-book dan juga e-journal, koleksi audiovisual, i-repository OUM, kertas mina dan tesis. 95% daripada koleksi perpustakaan digital adalah dalam bentuk e-buku dan e-journal Terdapat 190,000 judul e-buku dan 55,000 judul e-journal boleh diakses melalui portal perpustakaan digital. Okay, buku ini diterbitkan oleh Penerbit Universiti Pendidikan Sultan Idris iaitu UPSI pada tahun 2022 yang merangkumi 9 bab. Dan buku ini bertujuan memberi pemahaman tentang asal falsafah serta kaitannya dengan isu-isu semasa. Setiap bab dimulakan dengan objektif Pembelajaran yang jelas dan diakhiri dengan soalan perbincangan serta aktiviti yang membuka minda pembaca. Okay, jika kita lihat dalam buku ini, Bab 1 dimulakan dengan pengenalan pada falsafah dan konsep asasnya. Okay, bab ini menjelaskan hubungan falsafah dengan falsafah pendidikan kebangsaan dan buku negara sebagai kerangka nilai pendidikan di Malaysia. Pada bab yang kedua, falsafah dan kehidupan yang membincangkan bagaimana falsafah menjadi panduan untuk memahami epistemologi, logik dan metafizik. Seterusnya, pada bab yang ketiga anda akan membaca tentang logik dan metodologi berfikir, menerangkan kaedah deduktif, induktif serta bagaimana mengelakkan kesilapan logik. Okay, pada bab yang keempat. Uh, hubungan antara falsafah dan psikologi serta sosiologi bab ini menekankan bagaimana falsafah menjelaskan hubungan manusia dengan Tuhan, manusia sesama manusia dan manusia dengan alam. Seterusnya bab yang kelima iaitu metafizik dalam falsafah dan agama membincangkan etisme, etisme dan konsep ketuhanan yang lain. Okay, yang seterusnya ialah bab yang ke-6 membincangkan epistemologi iaitu kajian tentang sumber ilmu dan teori kebenaran termasuk peranan pengalaman dan wahyu. Seterusnya, anda akan membaca ideologi semasa termasuk relativisme, modernisme dan pasca modernisme serta pengaruh ideologi ini terhadap masyarakat pada hari ini. Okay, seterusnya pada bab yang ke-8, dekolonisasi pemikiran dan ilmu membincangkan penjajahan epistemologi dan usaha menyahjajahan iaitu membuang penjajahan tersebut dalam pemikiran falsafah. Seterusnya ialah bab yang 9 isu-isu semasa seperti pluralisme agama, kemiskinan tegar, buli dan ketagihan teknologi serta cara menangani isu-isu tersebut dengan pendekatan falsafah. Jadi okay, buku ini merupakan rujukan yang penting untuk memahami falsafah sebagai asas ilmu dan kaitannya dengan isu-isu semasa. Buku ini sesuai untuk pelajar, pensyarah dan masyarakat umum yang ingin memperluaskan kefahaman mereka tentang falsafah dan cabang-cabangnya. Selain itu, gaya buku ini, bahasa yang mudah serta contoh-contoh yang relevan menjadikan buku ini sangat bermanfaat. Jadi, mari saya kongsikan sedikit maklumat buku ini untuk topik yang ketiga, iaitu logik. Dalam kehidupan, penting tak logik ini dalam kehidupan. Okay. Logik dalam berfikir merupakan keperluan asas dalam kehidupan seharian kerana logik membantu kita membuat keputusan yang lebih tepat dan rasional. Dalam era digital yang penuh dengan maklumat ini, kemahiran berfikir secara logik membolehkan kita menilai kesahihan sesuatu maklumat itu dengan lebih kritis. Sama ada dalam membuat keputusan pelaburan, pemilihan kerjaya atau mengesan berita palsu yang tersebar di media sosial okay, Sebagai contohnya, sebelum kita membuat sebarang pelaburan okay, kita perlu menganalisis pelbagai faktor secara sistematik okay, bukan mengikut emosi atau trend semata-mata okay, Selain itu, pemikiran logik juga penting dalam menyelesaikan masalah dan konflik terutamanya dalam era revolusi industri 4.0 yang memerlukan kemahiran menganalisis data dan membuat keputusan berdasarkan bukti dalam menyelesaikan pertikaian sama ada di tempat kerja atau dalam hubungan peribadi pendekatan logik membantu kita menilai situasi dari pelbagai sudut dan mencari penyelesaian yang menguntungkan semua pihak berbanding bertindak berdasarkan emosi semata-mata. Ini menjadikan kemahiran berfikir secara logik sebagai satu kelebihan kompetitif dalam pasaran kerja moden. Okay, menarik bukan? Maka jangan lupa bacalah buku ini untuk mendapatkan ilmu yang lain ya. Jadi untuk mendapatkan akses kepada buku ini dan bahan rujukan akademik lain, anda boleh melayari perpustakaan digital Tan Sri Dr. Abdullah Sanusi di Menara Open University Malaysia perpustakaan ini menyediakan akses kepada pelbagai koleksi buku, jurnal dan artikel sepanjang masa. Bahan-bahan digital boleh diakses selama 24 jam sehari, 7 hari seminggu. Pastikan anda memanfaatkan platform ini untuk pengalaman yang lebih produktif. Selamat membaca dan semoga bermanfaat.